Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Sekarang saya berada di Kompleks Dewan Undangan Negeri Perlis untuk sama-sama kita menyaksikan program sambutan Hari Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang yang akan diserahkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man yang akan diserahkan kepada Encik Azrul bin Hassan, Pengarah Jabatan Penerangan Negeri Perlis. Sama-sama kita saksikan. Sidang hari ini yang dihormati sekalian, seterusnya Tuan Menteri meneruskan simbol penyerahan bendera berpasang Info on Wheels Jabatan Penerangan Negeri Perlis. Untuk makluman, Info on Wheels merupakan program inisiatif Jabatan Penerangan dalam usaha memperbaiki kaedah penyampaian maklumat dasar-dasar kerajaan dengan memakai bahan penyampaian maklumat terus ke peringkat ekonomi bagi memastikan lebih ramai rakyat Malaysia menerima maklumat dasar-dasar dan kredit kerajaan. Untuk makluman, Info on Wheels Merdeka merupakan inisiatif Jabatan Penerangan Negeri Perlis. Amalan terbaru bagi penduduk dan perumahan negara Malaysia. Dari bulan Januari hingga 20 Julai, Negeri Perlis sebanyak 398 program telah diserahkan. Untuk makluman, Info on Wheels Merdeka merupakan inisiatif Jabatan Penerangan Negeri Perlis untuk menyampaikan hebahan kepada orang awam melalui hebahan bergerak terutamanya di pasar, medan, selera dan juga di tempat tumpuan orang awam. Malaysia Prihatin, tema kemasan yang dipilih sebagai tema Hari Kebangsaan tahun ini. Malaysia yang bermaksud rakyat Malaysia berganding bahu untuk bersama-sama membendung penularan wabak COVID-19. Mereka prihatin pula ialah bukti kerajaan dalam melangsungkan ekonomi melalui inisiatif pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat yang dilancarkan oleh kerajaan. Semangatkan semangat patriotisme, kibarkan jalur gemilang. #kitapastimenang. Kembali kepada rakan tugas di Angkasa Puri.